Selamat pagi murid-murid. Hari ini kita akan belajar tentang tema kesihatan. Unit 4. Sayangi orang sekeliling. SK 1.1 Mendengar dan memberikan respons semasa berkomunikasi dalam situasi formal dan tidak formal. SP 1.1 2 Mendengar, memahami dan memberikan respons terhadap ujaran yang terdapat dalam situasi tidak formal. Selamat pagi, kelas. Cikgu mendapati bahawa terdapat banyak murid kita batuk. Maka, hari ini cikgu akan kongsikan amalan ketika batuk dan bersin. Terdapat 4 amalan ketika batuk dan bersin. Yang pertama, tutup mulut dan hidung. Amir bolehlah gunakan tisu atau lengan baju bahagian siku tetapi bukan tangan. Kedua, buang tisu yang telah digunakan. Janganlah tinggalkan tisu di atas meja atau lantai selepas guna. Ketiga, cuci tangan dengan sabun dan air bersih. Keempat, gunakan penutup hidup jika perlu. Apakah yang berlaku terhadap Amir? Terdapat berapa amalan ketika batuk dan bersin? Bolehkah anda senaraikan semua amalan ketika batuk dan bersin? Sekian, terima kasih. Created using Powtoon.